Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali di dalam Nozul Channel. Semoga anda sihat dan gembira selalu. Kepada yang pertama kali menemui channel ini, jangan segan silu dan ragu-ragu untuk subscribe channel ini. Saya doakan semoga kita semua dimurahkan rezeki dan dipermudahkan segala urusan. Sesuai dengan tajuk konten kali ini, kita akan buka kotak dan review Aigozzo Lava Red Gigantic Non-Stick Granite Casserole Pot. Panjang namanya. Nama pendeknya ialah periuk batu granite. Lagi senang nak menyebutnya. Buka kotak aja kita akan dapat tudung periuk dan manual yang sahabat-sahabat tak akan baca punya. Setiap pembelian periuk batu ini, kita akan dapat free gift periuk kecil. Mungkin nak masak untuk hidangan yang lebih kecil, periuk bersaiz kecil ni sangat sesuai. Permukaan periuk ini terdapat lapisan yang licin seperti berminyak, berwarna merah sesuai dengan namanya, Lava Red. Permukaan luar sangat licin dan cantik, nampak eksklusif. Material diperbuat daripada cast aluminium, manakala lapisan dalam pula dilapisi batu granite. Kita buka lagi lebih dalam, kita akan dapat tudung periuk dengan saiz yang lebih kecil, agak berat dan tebal, diperbuat daripada kaca tahan panas atau tempered glass. Dan kita ke watak utama, iaitu periuk batu granite bersaiz besar, agak berat dan cantik. Permukaan periuk ini rasa macam kertas pasir nombor 300, agak kesat, tapi macam mana boleh jadi anti lekat, memang agak ajaib. Sama dengan periuk bersaiz kecil tadi, cuma lebih besar lagi dan rasa sedikit nipis berbanding periuk yang kecil tadi. Pihak Aigozzo klaim periuk ini diperbuat daripada 8 lapisan, anti lekat dan tahan hakisan. Mungkin hakisan yang tak berapa kuat. Kalau gosok dengan brus dawai, rasanya boleh rosak juga periuk ni. Bila kita tengok lagi di dalam kotak, masih ada kotak lagi. Rupa-rupanya ianya adalah pisau dari Aigozzo. Hebat, dapat lagi free gift. Pisau dari jenama Aigozzo. Tajamnya bukan kaleng-kaleng, semuanya tajam-tajam belaka. Tak perlu diasah lagi. Pisau yang cantik dan berwarna hitam, boleh terus digunakan. Berbalik kepada periuk batu Aigozzo tadi, saiz bagi periuk besar ialah 32 cm, manakala periuk kecil pula bersaiz 20 cm. Periuk ini berkapasiti 8.7 liter, sesuai untuk memasak hidangan yang besar bagi sebuah keluarga yang besar dengan anggaran 5 ke 10 orang. Tinggi periuk ini ialah 14.5 cm, sangat berbaloi untuk dimiliki, manakala yang kecil pula 9.5 cm. Untuk masak mi segera memang sangat sesuai lah periuk kecil ni. Kalau kita lihat lebih dekat lagi, permukaan periuk ini dia sebenarnya kesat. Maklumlah, lapisan batu granite, teknologi dari Jerman, Gratatium katanya. Kelebihan periuk jenis ini ianya senang dicuci, tak perlulah nak sental kuat sangat atau guna brus dawai. So di sini ketahanan periuk ini akan lebih lama berbanding periuk biasa yang melekat dan memerlukan lebih kudrat untuk dicuci. Pemegang untuk penutup periuk ini sangat unik dan anti lecur. Maksudnya, walaupun periuk ini panas, pemegang tetap boleh dipegang, so lebih selamatlah. Boleh digunakan untuk hampir semua jenis dapur memasak seperti gas, halogen dan elektrik, kecuali induction cooker. So elakkanlah daripada menggunakan induction cooker agar periuk boleh bertahan lebih lama lagi. Bahagian tapak periuk ini diperbuat daripada bahan aluminium cast dengan bentuk permukaan yang rata. Ini bertujuan supaya haba dapat disebarkan sekata dan masakan tidak akan hangus. Selain itu, reka bentuk ini mudah untuk dibersihkan. Seterusnya kita akan lihat betul ke periuk ni anti lekat, kerana permukaan kesat biasanya akan melekat. Jadi saya akan cabut stiker ini. Dengan mudah stiker Gratatium ini tertanggal. Sebenarnya stiker ini sangat melekat pada jari, tapi bila saya lekatkan di permukaan periuk, stiker ini tidak melekat. Terbukti periuk ini memang non-stick. Sahabat-sahabat sekalian boleh lihat stiker yang
sangat melekat ini tidak melekat pada periuk batu ini. Free gift bukan setakat pisau dan periuk kecil sahaja tadi turut didatangkan dalam pakej, tapi bungkusan berasingan. Jom kita lihat apa yang ada dalam bungkusan ini. Alamak, terpotong free gift pula. Ianya lapik untuk hidangan. So pengajarannya sahabat-sahabat sekalian, janganlah buka kotak atau bungkusan kasar sangat macam ni ya, kan dah menyesal. Di dalam bungkusan free gift tadi juga terdapat satu kotak. So kali ini saya akan buka dengan berhati-hati. Free gift yang kita dapat dengan setiap pembelian periuk batu granit ini antaranya ialah periuk kecil. Dapat lagi pisau. Tak cukup dengan itu, dapat lagi lapis hidangan yang telah terpotong tadi Aigozo bagi lagi mixing bowl atau mangkuk pengadun. Ada 4 kesemuanya. Mantap. Berbaloi ke tak beli periuk ni? Sahabat-sahabat, bolehlah komen sedikit di ruangan komen. Harga dalam RM199 termasuk penghantaran. Sahabat-sahabat kena tambah RM60. Link saya sediakan di description. Sekian saja untuk kali ini. Semoga bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye.